Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kita kini di perlawanan Liga Super JBFA 2022 membabitkan pertemuan di antara pasukan MBIP FC dan juga pasukan MBPG FC. Satu percubaan ataupun set piece yang terbaik daripada mereka. Okey, kelangkah berpeluang untuk pasukan MBIP. Ia dapat diselamatkan Iskandar. Baik, overlapping yang dilakukan daripada pemain pertahanan kanan. Cantik pula untuk Fawaz. Pencetak terbaik untuk Fawaz. Itu dia jaringan pembukaan Rusi Fawaz. Baik, daripada pemain berjersi 16 ini, peluang sekali lagi untuk pasukan MBIP melakukan jaringan yang kedua. Rosi Umar Arsyad. MBPG. Lebih mudah sekali lagi dipatahkan dan gerakan dilancarkan oleh pasukan MBPG. Peluang terbaik untuk pasukan MBIP dapat diselamatkan pada awalnya. Kedicik langkah berpeluang untuk pasukan MBIP. Musi Azad Muklish. Kesapan peluang untuk pasukan MBPG. Peluang kali ini di ujung sebang sana. Tapi sepakan penalti diberikan untuk pasukan MBPG. Mampukah untuk pemain JC20 ini tenang saja ke sudut sebelah kanan untuk pasukan MBPG merapatkan. MBPG dan 4 diperlukan sebenarnya daripada penjaga gol akan diambil oleh pemain berjersi 21 ini, iaitu Suani Hombis. Di percubaan beliau sedikit melewati skuad kendalian Muhammad Nasiruddin. Setakat ini mempamerkan permainan yang boleh dikatakan cukup baik. Lepas untuk Iskandar dengan percubaan sekali lagi. Api tepat pula ke arah penjaga gol. Yang ada 4 saja. Satu tantukan attacking header. Tak juga dilakukan di situ. Di bahagian ni pos Aizat Muklish. Farhan turut membantu. Semula mencari Rizam yang masih kekal di bahagian atas untuk melakukan sokongan. Awas dengan rembatan yang sedikit tidak tepat pula. Peluang yang bahagian kiri untuk Umar Arsyad. Berhadapan dengan pemain kanan lepas kali ini. Cantik. Ada 4 pemain yang telah pun berada dalam kotak penalti. Peluang untuk pasukan MBIP melalui Umar Arsyad. Sekali lagi hadir pada minit yang ke-65 untuk pasukan yang akan dia masuk, iaitu pemain berjersi 23, iaitu Sazwan Yusof. Dia masuk Suani Hombis dengan rempatan daripada cara yang cukup baik. Baik, sentuhan pertama Martin Frances dengan rembatan sekali lagi. Sentuhan pertama sedikit mengecewakan pula daripada pemain MPPG. Gerakan pasukan MPIP dengan percubaan kaki kiri beliau berusi pemain Syafiqi Fitri Darazman yang dibawa masuk di separuh masa yang kedua.